Assalamualaikum guys. Hari ni aku buat motor customer kat Kulim. Maaf semalam tak ada video sebab semalam cuti. Cuti 2 hari. Okay. Hari ni satu hari bulan ada motor dekat Kulim. Nak buat spek 57 je. So jom kita tengok. Ni motor dia. Tengok tayar dia. Besar geng. Sport rim wise suku geng. Ngam-ngam tu. Barang-barang dia. Ni barang-barang dia. Spek basic je. Spek basic 57. Dia akan tukar blok. Lepas tu kita akan tukar cam dengan spring valve. Simple je. Lepas tu sekali gasket dia lah. Valve seal. Kita sekali servis lah minyak hitam apa semua. Jom. So motor kita dah buka head block dah. Owner request nak tukar carburetor SCV1 sebab carburetor SCV1 ni dia dah lama dah beli. Ni carburetor dia. Carburetor ni dia kena beli benda lain lagi lah, macam intake dia, kabel throttle dia, rumah throttle tu, wire chock dia. Tu lah. Owner pergi beli sekejap. Ya, aku pun aku nak tukar spring valve head, cam, valve seal dia. And then aku nak set up carburetor dulu sebab LC ni senang kita nak set up carburetor dulu kalau masih pakai kotak angin. Kalau carburetor tu carburetor standard lah. Sebab kotak angin tu aku cabut sebab getah dia pun kena tukar juga. Getah yang sambung carburetor dengan kotak angin tu kena tukar juga. Dia kena letak dulu kotak angin, lepas tu letak carburetor, letak intake, barulah letak head block. Barulah kita tak perlu buka seat tu. Kalau pasang head block dulu, kita baru pasang carburetor, macam dia complicated sikit. Kita kena cabut seat tu untuk kita letak carburetor dulu. And then kita letak kotak angin dulu, barulah kita letak kotak bateri tu. Kotak memang sangkut. Aku nak tunggu customer aku dulu, owner motor ni dulu. Dia beli barang-barang and then kita akan pasang lah. Alright gang, aku dah pasang blok dan piston, kotak angin, carburetor. Cuma tengkuk dia tu, dia ada satu lapik plastik tu. Benda tu tak ada. So owner pergi kedai kali ketiga. aku pun tak betul-betul ingat juga komponen-komponen carburetor V1 ni. Sebab dia memang lain. Tengkuk dia lain dengan SCV2. SCV2 ke atas. Carburetor dia memang 100% lain. Kabel dia lain. Kabel cok dia pun lain. Even kotak angin dia pun lain. Cuma kotak angin ni masih boleh guna lagi. Kita just tukar dia punya getah tu je. Memang complicated sikit. Ni benda ni pun lain. Kena tukar juga benda ni. Benda ni pun lain. Semua benda kena tukar geng. So sekarang ni owner bagi pasang bok dengan take ice. So aku lepak-lepak dulu. Sebab motor ni tanya sekejap je. Sebab tak ada porting head. Benda just PNP je. Tak ada apa sangat pun. Memang sekejap je. Biasanya kalau spek macam ni aku boleh buat dalam 2-3 jam je. Sekejap je. Tapi disebabkan kekekangan barang-barang untuk carburetor V1 masuk dekat motor ni, aku pun lepak-lepak je lah sambil makan pasang bok ni. Alright gang, so barang ada. Jom kita sambung pasang. Aku nak tukar komponen dalam head ni. Lepas tu kita terus pasang dan kita terus start. Tengok macam mana respon. Yeah.
motor dia kita dah pasang enjin-enjin dia. Carburetor dia kita pakai CV1. Motor pun boleh start okey je. Aku pun dah setting carburetor ni. Sebab kita yang angin kan. Cuma exhaust dia ni macam bunyi bocor tau. 100% kurang kat sini. So aku rasa dia bocor dekat sarang dia. So overall motor dah siap, aku nak pasang dia punya cover set and then kita boleh balik. Right gang, motor dah siap, alhamdulillah. Spek 57 je gang, tapi tu aku suka betul tengok AC letak rim Waisuku ni. Nampak macam skuter. Tayar besar, rapat. So motor dah siap. Owner motor kita beli kan nasi ke mie aku tak tahu. Mie. So aku nak makan dulu, lepas tu kita akan balik. Alright guys, kita sudah pun siap. Alhamdulillah. Sekejap, aku tak ingat belah mana ni. So settle motor kedua, package longgok. Utara, package longgok ni aku ambil 3 biji je, sempat ambil 3 biji je. Ada yang nak buat tapi target nak hari Minggu. Ada yang nak buat tapi lambat roger. Aku dah on the way nak ke Kulim, baru dia roger. Dia kena roger awal gang. Kita kena bagi tahu awal. Tak mau lambat-lambat. Sebab aku nak kena order barang siap-siap. Aku nak kena porting head siap-siap. Lepas tu kena roger awal, booking awal, transfer deposit awal. Orang tunggu je dekat tarikh tu aku sampai. So sekarang ni ada sebiji lagi motor. Motor tu semalam aku ambil dekat Jitra. Golem ke Jitra dalam sejam lebih, sejam setengah, sejam 40 macam tu lah. Aku ambil motor tu dekat Jitra and then aku akan buat dekat rumah kakak aku. Sebab motor tu dia ada campur-campur barang sendiri sikit. Sikit je barang dia. Lepas tu yang lain tu semua barang aku. Jadi kita akan overhaul motor dia. Okay, aku rasa aku dah sesat ni. So aku rasa video sampai sini saja. Korang tunggu video esok ataupun lusa. Tengoklah aku buat motor tu macam mana. So korang stay tune je. Video sampai sini saja. Korang jangan lupa like, share, comment dan subscribe. Thank you for watching. Bye.